Ha? Eh! Eh! Eh, live lah. Eh, lazat betul lah, Zahira. Lazat betul sampai tak perasan ke FM tu? Itulah pasal. Tapi itulah, saya memang tak sempat nak makan tadi. Sebelum show, memang sibuk sangat. Oh, tapi this is amazing! This oh, nasib baik ada Maggie Hot Meals ni. Kan? Saya makan apa ni? Oh, Tom Yum Cow Extra. Oh, awak nampaknya sedang menikmati setiap suapan eh. Bagilah Chan, tak dapat makan tau. Jadual padat, dia cari mak lagi. Mana sempat makan? Betul, betul. Ha. Wow. Oh, tapi dia punya pedas memang ons. Ha. Dah start ke ni? Ha? Eh, korang dah start ke ni? Ha? Alamak. Tadi. Yeah. Okay. Assalamualaikum. Yes, welcome back to Meletop. Okay, guys. Kari kau, Maggie kari kau extra hot meals ada. Ah, dah tak peduli dah. Sebab apa? Dia punya kesedapan memang tak boleh cakap. Lazat betul. Memang lazat sangat-sangat sampai program start pun kita tak perasan ni. Okey. Betul lah, I pun tak perasan. Ha. FMQ dah habis commercial lazat semua ni. Tapi lantaklah dengan FM, Zahira. I memang nak henyak juga. Maggie Hot Meals ni. Guys. Korang nak tahu tak? Maggie Hot Meals ni dah upgrade dah. Mi dia lebih kenyal. Kari sup dia sekarang ni extra cow dan authentic. Satu studio ni bau kari tau. Ha. Yes, and by the way, perisa yang ada ni bukan saja perisa kari cow extra tau. Yes, yang ni kari cow extra. Maggie Hot Meals Tom Yum Cow Extra. Betul. And Maggie Hot Meals lada hitam, lada pedas extra. Maggie Hot Meals lada pedas. Yes, betul. Maggie Hot Meals kari cow extra dengan Maggie Hot Meals Tom Yum ni, dia punya potongan sayur, korang tengok ni. Oh, besar-besar. So bila kita makan tu lazat sangat. Amazing. Kejap Abang FM. Kejap. Sikit lagi. Lepas tu guys, Maggie Hot Meals Tom Yum Cow Extra yang you makan tu Zahira, perisa dia sekarang ni dalam bentuk paste. So, boleh rasa Tom Yum yang autentik. Betul tak? You tengah rasa macam makan kat kedai Tom Yum kan? Memang betul. Oh, pedas, memang betul-betul terbaik lah. Oh, dia... Zahira. Eh, cepatlah habiskan. Kita nak jemput. Dah berpeluh-peluh dah ni. Kita nak jemput pedas. Host lagi. Kita nak jemput tamu lagi. Kejap. Last. FM, sekejap eh. Last. Boleh. One more. La. Okay.